Speed checked. Flaps 3. Speed checked. Flaps 4. $500. $400. $300. $200. $100. $50. $40. $30. $20. $30. $40. $100. Speed. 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 50, 40, 30, 20. Speed, speed, 200. Speed. 100. 50. 40. 30. 20. 30. 40. 50. 100. Speed, speed, speed. 50, 40, 30, 20. 30, 40, 50, 100, speed, speed, 200, speed. 100. 50, 40, 30, 20. 0.